Hi everyone. Okay, so welcome to my channel. Hari ini teacher Aisyah nak ajar cara mudah sifir 9. Okay, kalau lah you all sendiri rasa sifir 9 tu, alamak, susah lah teacher, besar sangat nombor. Macam mana nak kira? So, teacher Aisyah ada cara mudah macam mana nak hafal ataupun macam mana nak tulis sifir 9 bila exam. Okay, cara dia adalah kita start dengan nombor 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Stop sampai 9. Jangan sampai 10 pula sebab kita buat sifir 9 saja. Okey, bila kita dah tulis 0 sampai 9, sekarang kita nak buat benda yang sama tetapi secara terbalik. Kita start daripada bawah. So, kita tulis 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dah jadi sifir 9. Kalau tak percaya, cuba awak kira. 9 darab apa? Darab 1 dapat 9. 1 darab 9 dapat 9. 2 darab 9, 18. Tak percaya, awak buat 9 tambah 9. Mesti awak akan dapat 18. So, itu saja cara mudah untuk buat sifir 9.